International Trade Run 2017 kembali lagi dengan lokasi Batu Arang Selangor selaku menjadi pilihan. Bakal berlangsung 7 Mei depan, 5 kategori akan dipertandingkan pada edisi kelima itu. Membabitkan jarak sejauh 14 km di sekitar Batu Arang yang terkenal dengan hasanah dan sejarah tersendiri, perlumbaan turut menarik penyertaan peserta luar negara antaranya Filipina, Thailand, Indonesia, India dan Jepun. Dengan 5 kategori dipertandingkan iaitu lelaki dan wanita terbuka, lelaki dan wanita veteran serta media. Malaysia is the first country who has taken the opportunity to work with Deuter to have this event here. No other countries in this region have this Deuter trail run. And for Deuter is a recognition and even for Malaysia is a recognition. Sidang media perlumbaan pagi tadi turut dihadiri Esko Pelancongan Alam Sekitar Teknologi Hijau dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Selangor, Gampeni, serta Pengurus Besar Tourism Selangor, Nurul Ashikin Muhammadin.